terima kasih tentang my travel pass ini saya ahli parlimen kulai juga terima ataupun menghadapi isu yang sama ada pemohon-pemohon yang nak pemohon-pemohon my travel pass untuk pergi ke UAE untuk bekerja mereka sudah dapat surat tawaran tetapi tak dapat kelulusan untuklah MTP mereka ada juga yang nak keluar untuk belajar tetapi selepas kita tulis surat rayuan kepada immigration untuk mempercepatkan prosedur ini Uh, selepas satu minggu masih tak dapat apa-apa balasan Jadi saya rasa ini adalah isu yang sama Juga dihadapi oleh warga Johor Selain daripada itu saya nak uh, sentuh isu perkara Jumpa daripada jawapan daripada Menteri Dalam Negeri semalam Yang beliau di mana beliau membuat satu buat satu perumuman bahawa um, KDN sekarang akanlah berusaha untuk dapatlah persetujuan Majlis Diraja-Raja Untuklah buat pindaan terhadap uh, lemba, uh, lembaga... Uh, Perlembagaan Persekutuan. Saya rasa ini adalah satu perkembangan yang bagus tetapi saya kurang setuju dengan keputusan beliau untuk teruskan rayuan walaupun beliau cakap bahawa mereka akan filekan satu aplikasi application permohonan untuk stay of execution. To me dalam pandangan saya ini adalah redundant. Ini adalah rayuan ini tidak diperlukan. Sepertilah dalam case Uh, undi 18 di mana kerajaan persekutuan juga sudah kalah tetapi menteri undang-undang uh, buat satu keputusan bahawa kerajaan tidak akan buat apa-apa rayuan dan uh, akan lahum keputusan mahkamah tinggi jadi saya nak tanya di sini, kenapa untuk kes untuk ke, um, kewagan negara ini, KDM tak boleh ikutlah contoh atau telanan menteri undang-undang supaya juga kita tak buat apa-apa rayuan lagi kerana dalam pandangan saya Pindahan terhadap uh, Perlembagaan Persekutuan itu penting. Dan juga tarik balik uh, rayuan kita dan laksanakan apa yang diperintahkan oleh mahkamah, itu boleh dijalankan secara concurrent pada masa yang sama. Tak perlulah one hand kita nak buat pindahan terhadap Perlembagaan Persekutuan, on the other hand kita buat rayuan. Kerana di sini, antara tahun 2013 hinggalah 2018, KDN telah menolak 3715 permohonan dan juga ada mempunyai 4959 permohonan dalam proses bawah artikel 14 artikel 15 golongan 2 dan hanyalah 142 permohonan diluluskan iaitu pada kadar kelulusan hanyalah 1.64% ini bermakna bahawa beribu-ribu permohonan masihlah menunggu uh, tindakan daripada KDM untuk luluskan permohonan mereka. Jadi saya rasa tak perlulah kita buang masa lagi. Kita tak ada satu jawapan um, dengan kepastian bila pindaan ini dapat dilaksanakan. I hope it will be in the near future but I think it's quite unlikely. Jadi berapa lama perlulah golongan ini tunggu lagi? Selain daripada itu, Uh, saya juga harap bahawa apabila kita buat apa-apa pindaan terhadap uh, Perlembagaan Persekutuan, biarlah kita juga menyelesaikan isu-isu yang dihadapi oleh golongan ayah. Warga Malaysia, tetapi oleh sebab mereka tidak mendaftarkan perkahwinan mereka dengan warga asing, jadi anak mereka yang lahir di Malaysia juga tak dapat kerayatan. Saya rasa isu ini juga perlu ditangani semasa kita buat sebarang pindaan terhadap perlembagaan persekutuan. Saya nak menerujuk kepada jawapan yang diberi oleh Menteri Dalam Negeri yang bertarik 15 hari bulan September. Untuk golongan ini, maksudnya ayahnya warga Malaysia. Isteri dia bukan warga negara. Mereka tak daftar perkahwinan mereka. Jadi untuk citizenship, untuk kerakyatan, mereka perlu buat permohonan di bawah perkara 15A di antara tahun 2019 hinggalah 2020 sebanyak 6489 permohonan telah dibuat tetapi pada masa yang sama 2969 sijil keroyatan telah dikeluarkan pada tempo yang, yang yang tersebut jadi saya rasa walaupun ini ke, ke, kadar kelulusan ini nampak tinggi sikit tetapi ini juga adalah salah satu isu yang perlu kita tangani kita bukan sahaja memperjuangkan untuk hak golongan wanita yang kahwin di luar negara dan lahir anak mereka di luar negara tetapi sama penting adalah golongan ayah yang kahwin di Malaysia uh, tak daftar kahwin mereka di Malaysia isteri mereka adalah warga asing tetapi oleh sebab mereka tak daftarkan kahwin mereka akhirnya anak mereka tak dapat kewarganegaraan walaupun mereka lahir di sini duduk di sini dan pergi sekolah di Malaysia juga. Jadi saya harap isu ini juga akan diberi perhatian oleh Menteri Dalam Negeri. Dan paling penting ialah saya harap beliau boleh timbang balik keputusan untuk buat rayuan. Saya rasa cukup banyak backbencher dan juga wakil-wakil parti daripada pembangkang dan juga kerajaan telah buat kenyataan. Jadi saya harap dalam kabinet meeting ini mereka boleh bincang balik dan tarik balik keputusan tersebut supaya isu ini boleh diatasi sekarang dan bukanlah kita tunggu berbulan-bulan lagi. Terima kasih. Untuk tambah uh, uh, point regarding kewangan negaraan yang saudari uh, Niching yang share tadi. Jadi pada tahun lalu saya juga ingat saya ada tanya menteri dalam negeri bagaimanakah kami mengatasi isu masalah tanpa anak-anak uh, tanpa kewarganegaraan salah, salah satu contoh adalah bapa adalah warganegara tetapi mama bukanlah Jadi uh, yang berhormat uh, menteri dalam negeri pada masa itu dia reply saya bahawa mereka akan gunakan IMM13 sebagai salah satu dokumen yang sah untuk ke ke kepada semua sabahan yang ada masalah ini. Tetapi IMM 13 merupakan satu uh, refugee pass. Kenapa satu refugee pass yang diisuh 30 tahun lalu diambil pada tahun lalu dijadikan satu pass satu pass untuk uh, untuk register kami punya anak-anak. Jadi di Parlimen juga uh, yang berhormat Menteri tarik balik dia cakap, okay saya akan tarik balik IMM isu IMM ni kami tidak akan gunakan IMM 13 sebagai satu, satu uh, dokumen untuk uh, mendaftarkan anak-anak tetapi sampai sekarang masih tiada jawapan daripada yang berhormat um, Menteri jadi ini adalah isu yang sangat serius jadi terutamanya di Sabah kami punya anak-anak yang tanpa dokumen adalah sangat bertambah bertambah dan sampai kami sudah tiada tak, tidak dapat kira. Berapa anak-anak yang tanpa dokumen di kalangan kami? Yang statistik yang paling baru yang diberi adalah di kalangan lima orang ada satu yang tanpa warga negara. Jadi ini merupakan isu yang sangat besar. Saya harap uh, yang berhormat menteri memang uh, look into this issue, form a committee dan involve kami. Sebab kami yang di yang di kawasan tersebut memang sangat faham apa apa masalah di, yang yang dihadapi dan juga dengan masalah ini sekarang uh, mau ambil vaksin pun susah sebab tanpa warga negara tiada dokumen macam mana kamu bagi vaksin. Tetapi for us to reach herd immunity, kami perlu bagi vaksin kepada mereka juga kami tidak boleh discriminate mereka. Tetapi oleh kerana masalah ini seterah di drag ya you ketika know, di di panjang sampai sekarang tiada lagi satu uh, solusi oleh itu anak-anak kami sekarang masih uh, menghadapi masalah inilah. Jadi itu saja dari saya. Uh, isu terakhir, isu terakhir mengenai perjalanan parlimen. Perjalanan parlimen semalam kalau kita lihat uh, speaker telah peruntukkan masa untuk 16 kementerian. Jawab Isu yang telah dibahaskan oleh semua ahli parlimen. Semua ahli parlimen mengambil masa empat hari untuk berbahas. Tapi yang diperuntukkan untuk menteri jawab, 16 kementerian dalam satu hari, semalam dia lanjut masa sehingga sembilan setengah malam. Kenapa kehadiran ahli parlimen tidak baik? Saya boleh jawab kerana ramai yang tunggu tapi tak, da tak dapat jawapan standard jawapan menteri bangun kata saya hanya ada 20 minit jangan ganggu. Yang lain saya bagi secara bertulis. Maksud uh, jawapan daripada menteri itu dia tak ada makna kerana ahli parlimen tak cukup masa untuk persoalkan jawapan itu. Dia macam um, apa tu uh, gimmick saja tau. Gimmick setiap menteri bangun 20 minit baca-baca kemudian dia akan pilih isu yang tak hot. Macam Hamzah Kementerian Dalam Negeri dia ada masa untuk jawab tapi dia pilih isu kewarganegaraan dan My Travel Pass isu terakhir untuk dia jawab. Masa itu dah tak ada masa. So speaker akan kata okey tak ada masa bagi secara bertulis. Jadi kita tak ada peluang untuk betul-betul berbahas dengan menteri untuk dapatkan logik mereka kenapa mereka buat keputusan, kenapa data macam ini. My Travel Pass, kewarganegaraan, dua isu langsung tak banyak masa untuk ahli parlimen tanya. Okay. Kalau kita teruskan macam ini, tak guna kita ambil masa untuk bahas banyak poin tapi tak dapat jawapan kita. Okey jadi speaker ini adalah tanggungjawab speaker untuk perbetulkan dan saya harap hari ini tak akan berlaku lagi kerana isu hari ini Kementerian Kesihatan dan Jabatan Perdana Menteri, dua kementerian yang sangat penting untuk kita dapatkan jawapan mengenai SOP dan isu-isu kesihatan. Okey, terima kasih.